Anwar Ibrahim ni sekarang sedang melamar seluruh rakyat Malaysia, konon dia nak jadi Perdana Menteri. Jadi kita kena tahu dia ni siapa. Dia yang nak melamar rakyat Malaysia ni siapa? Ya, siapa? Layak atau tidak dia melamar rakyat Malaysia ini untuk jadi Perdana Menteri? Pertama, kenapa dia tidak layak? Kita boleh tengok ni. Ini dia punya kerja lah ni. Dia dan kumpulan-kumpulan ni. Yang kedua, kenapa tak layak jadi Perdana Menteri? Bohong. Orang bohong tak layak, tuan-puan. Ya. Bohong tak layak. Pembohongan 16 September. Saya bersama dengan pemimpin Sadiulan di APPAS dan tanda tangan surat kepada Perdana Menteri Amla Badawi meminta ada pertemuan segera. Mengapa harus ada pertemuan segera? Kita nak bincang bagaimana peralihan kuasa ini dapat dijalankan dengan aman dan tentera. Oleh kerana isu 16 September di mana ramai orang percaya kepada janji Anwar yang lebih kurang menjamin yang 16 September, termasuk saya sendiri. Semasa itu saya di bawah tahanan ISA di Kemunting dan Anwar ada jumpa saya di mahkamah. Dan beliau beritahu, kata, jangan susah. Tak lama lagi awak akan keluar. Sebab kita akan bentuk kerajaan 16 September. Yang ketiga, dia sokong LGBT, lesbian, gay, bisexual, transgender. Sahabat lamanya nama Datuk Nala Karupan menuduh Anwar Ibrahim ini bisexual, lelaki boleh, perempuan boleh. Kalau Anwar berani panggil saya keluar, besok akan saya keluar nama semua. Berapa budak dia lewat, saya kasih keluar. How far do you want that message of freedom to go? Because your case that you've just been acquitted over, that generated a really newly invigorated gay rights movement in your country. There were a lot of people stepped up to bat over that, even though you've been acquitted. Are you prepared to take that idea of anti-discrimination as far as gay rights? We should not be seen to be punitive and consider the archaic laws as relevant. We need to review them, but I think to use these sort of legislation to be punitive, punish innocent people, cannot be condoned or tolerated. Inilah yang menyebabkan, inilah salah satu daripadanya saya tidak boleh bersekongkol dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Inilah sebabnya mengapa rakyat Malaysia mesti menolak perjuangan Anwar Ibrahim. Yang keempat, mana kabinet bayangan? Mana timbalan Perdana Menteri? Tulislah timbalan Perdana Menteri Lim Kit Siang. Tulislah siapa Menteri Kewangan. Sebutlah Lim Guan Eng ke? Sebutlah Menteri Dalam Negeri. Siapa? Karpal Singh ke? Misalnya sekarang pun sudah timbul soalan shadow kabinet. Dan Anwar Ibrahim menjawab, tidak perlu shadow kabinet. Shadow kabinet pun kita tidak mampu menubuhkan. Bagaimana sekiranya Pakatan Rakyat memerintah? Siapa ahli kabinetnya? Pengundi-pengundi ingin tahu. Jadi sekiranya sebagai pembangkang pun belum boleh kita buktikan kebolehan kita, bagaimana pengundi nak yakin bahawasanya pembangkang boleh menjadi kerajaan? Yang kelima, janji palsu. Kerajaan negeri semua yang mereka perintah ni, macam-macam janji palsu kita boleh senaraikan. Berkokok saja ayam apabila apabila Pakatan Rakyat memerintah, turun harga minyak. Itu Anwar Ibrahim berceramah di mana-mana. Hari ini penyelenggaraan malam ni, keputusan esok kita umum, turun harga minyak seluruh Malaysia. Berpuluh-puluh juta ekor ayam dah berkokok di Kelantan ini. Yang turunkan harga minyak ialah kerajaan pusat. Betul? Kenapa kerajaan negeri tak turunkan harga minyak di Pulau Pinang? Kenapa kerajaan negeri tak turunkan harga minyak di Selangor, di Kedah dan di Kelantan ini? Bila saya sebut macam itu dan mencabar Anwar Ibrahim suruh turunkan harga minyak di empat negeri pembangkang, dia kata Mak Maslan ni tak tahu senarai pusat, senarai negeri. Maka saya pun tanya pada menteri yang tahu senarai, iaitu Ismail Sabri. Ismail Sabri buat pengumuman dalam surat khabar, dia kata boleh kerajaan negeri turunkan harga minyak, bagi tambah subsidi,
Sekarang ini kerajaan pusat bagi 80 sen subsidi 1 liter. Untuk turunkan harga minyak ini, kerajaan pusat yang turunkan. Maka kerajaan negeri bagilah lagi 80 sen tambahan. Yang keenam, parti keluar ramai-ramai tuan-tuan. Ini parti Anwar Ibrahim, parti yang ingin menjadi ketua kerajaan konon. Sebelahnya Chandra Muzaffar, bekas orang nombor 2 Parti Keadilan dah keluar. Sebelahnya ialah Ezam Makno, ketua pemuda keluar. Sebelahnya Zahrin Hashim keluar. Kawan Anwar Ibrahim 30 tahun, ahli parlimen Bayan Baru keluar. Yang pakai ketayap itu Datuk Zulkifli Nordin keluar. Ahli parlimen Kulim Bandar Baru yang juga peguam Anwar Ibrahim. Sebelahnya yang Cina itu Wee Chee Kiong, ahli parlimen Wang Semaju keluar. Sebelahnya yang Cina itu Tan Tee Beng, ahli parlimen Nibong Tebal keluar. Yang ketujuh, saya sebut tadi tuan-puan, saya tidak mahu memfitnah, maka saya cerita pasal dana campur tangan pihak asing. Yang berjumpa Soros ialah Azmin Ali dan Wan Azizah dalam trip yang lain yang diatur oleh Elizabeth Wong yang merupakan ejen Soros di Malaysia. Elizabeth Wong adalah link antara George Soros dengan Malaysia melalui NGO-nya Suaram dan sebagainya. Dan beliau yang aturkan pertemuan, dan saya tahu tentang pertemuan tersebut. Saya tahu sebab Wan Azizah yang menyatakan kepada saya. Daripada yang keluar tadi ada seorang yang bernama Anwar Syari, sesulit Anwar Ibrahim. Dia letak jawatan PTD ikut Anwar Ibrahim. Bila Anwar Ibrahim kena pecat dan macam-macam yang berlaku itu, kemudian pada tahun seterusnya apa yang berlaku pada dia, dia jadi ketua bahagian PKR Permatang Pau. Tiba-tiba tahun 2008 dia letak jawatan, di telefon saya. Sebelum itu kami sama-sama pegawai Biro Tata Negara, Jabatan Perdana Menteri sebelum jadi susah sulit kanan, susah sulit. Lepas itu Anwar Syari kata pada saya, "Mat, aku nak masuk UMNO." Saya bayarkan dia RM100. Saya kata, "Kau jangan keluar-keluar lagi. Dulu ahli UMNO seumur hidup RM100, aku bayarkan kau RM100, kau masuk UMNO, jangan keluar-keluar lagi." Okey, dia kata. Lepas tu saya tanya dia, "Kau keluar kenapa?" Pertama, dia yakin Anwar Ibrahim melewat. Mesti usaha sulit tuan-puan yang jaga segala yang sulit, tuan-puan yakin. Yang kedua, dia tahu Wan Azizah pergi jumpa George Soros, tuan-puan. Yang ke-8, faham pluralisme. Al-Islam ya'lu wal yu'la alaih, Nabi pesan. Islam itu tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripadanya. Tapi apa berlaku? Kawan Anwar Ibrahim keluar, namanya Ustaz Ismail Mina. Ustaz Ismail Mina sama-sama bersama dengan Anwar Ibrahim dalam pelbagai perkara, daripada universiti sampai tubuhkan ABIM, keluar menulis satu buku bernama Bahaya Faham Pluralisme. Dalam buku itu ada ucapan Anwar Ibrahim dalam bahasa Inggeris diterjemah dalam bahasa Melayu. Ucapan itu yang Anwar Ibrahim sebut, semua agama sama, faham pluralisme. Kita sebut liberalisme dan pluralisme, kita kena faham antara doktrin, konsep mereka ialah bebas nak interpret agama ni ikut suka. Sebab tu Dato' Sri Anwar dia rasa lazat dengan Sabri Audi, yang ni bebas berfikir. Dalam tulisan yang diterbitkan oleh IKD pun demikian juga. Mana bebas-bebasnya, bebas interpret. Jadi sebab itu pluralisme agama bagi Dato' Sri Anwar, sebab itu dia mengatakan bahawa jalan keselamatan, salvation itu berbagai-bagai. Firstly, Allah issue. I mean, it's a completely insane, if not ridiculous, to suggest that you can impose upon others, non-Muslims, a law denying them the right to call their God whatever name. You can call any other name except Allah. So there's a law. And Christians, I mean, here, my brother Michael Bong is here. I mean, very strong networking with the Christians in Sarawak rejected this. But this can only come from a ruling establishment or clique that is myopic, racist, or clearly intolerant and undemocratic. Number 9, I support all efforts to protect the security of the state of Israel. Dia menyebut
dia menyokong segala usaha untuk melindungi keselamatan negara Israel. Dia sebut perkara itu. Ke-10, saya tak mau menyebar fitnah. Ini videonya tuan-puan. Tuan-puan suruhlah anak-anak kita tengok video tu. Lepas itu tolong beritahu pada kita siapa dalam video tu. Anak-anak kita akan jawablah nanti. Yang ke-11, selama saya tinggal di rumah Dato' Ibrahim, saya terjalin hubungan seksual dengan Dato' Sri itu di dalam bilik saya. Dia akan ada bilik saya dan dia akan tidur dalam satu bilik. Kes liwat yang pertama, 3 hakim Mahkamah Persekutuan menulis hitam putih. Mahkamah ini ada 3 tingkat. Mahkamah pertama, Mahkamah Tinggi, kedua Mahkamah Rayuan, ketiga Mahkamah Persekutuan. 3 hakim Mahkamah Persekutuan. Kes Anwar Ibrahim yang pertama di Mahkamah paling tinggi tahun 2004. 3-3 hakim ini menulis mereka mempercayai kejadian liwat antara Anwar Ibrahim dengan Sukma itu mereka mempercayai berlaku di Tivoli Villa. Kenapa 2 orang hakim itu membebaskan daripada 3? Kerana Azizan terlupa tarikh, tuan-tuan. Itu sahaja sebabnya. Bukan pelakuan liwat tidak berlaku, tapi Azizan terlupa tarikh. Kes yang kedua, bersumpah wallahi wabillahi watallahi bahawa dia telah diliwat oleh Anwar Ibrahim di kondominium itu, di tempat itu. Wallahi wabillahi watallahi, saya bersumpah bahawa saya telah diliwat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kalau sumpahnya itu tidak benar, dia rela dilaknat oleh Allah dunia dan akhirat. Pegang Al-Quran dalam masjid wilayah persekutuan, disaksi oleh bapa. Sekali lagi, Anwar Ibrahim bebas kerana technical DNA dalam sampul kecil masuk dalam sampul besar. Sampul besar dibuka, bukan buka sampul kecil, oleh pegawai penyiasat. Hakim kata perbuatan membuka sampul besar, walaupun sampul kecil yang ada DNA itu tidak dibuka, perbuatan membuka sampul besar itu menyebabkan dia tidak yakin DNA itu tidak tercemar. Itu sahaja tuan-tuan. DNA Anwar masuk dalam sampul, ya. 4 sampul kecil. DNA berus gigi, DNA tuala, DNA mineral water, DNA dalam dubur Saiful, 4 sampul. Dibawa dah ke di makmal-makmal, masuk dalam sampul, ya. Kemudian masuk sampul besar. Pegawai penyiasat Julius Pereira buka sampul besar untuk label A apa, B apa, C apa, D apa. Perbuatan melabel itu tanpa membuka sampul kecil menyebabkan hakim kata dia tidak yakin 100% DNA itu tidak tercemar. Itu sahaja Anwar Ibrahim bebas. Tuan-puan, kes Anwar Ibrahim ini masih Mahkamah Rayuan, 5 hakim. Kalau apa-apa berlaku di Mahkamah Rayuan, kesnya dibawa Mahkamah Persekutuan, 5 hakim. Anwar Ibrahim ini baru bebas 1 hakim, 1 mahkamah tinggi. Yang nak jadi ketua, yang jadi Perdana Menteri ini, ya, belum lagi dibebaskan oleh 2 mahkamah, 10 orang hakim. Ini lah, your friend to your friend, my another friend to my friend. No. Check, I don't know lah, jadi kata ini boleh jadi one create lah. Be careful lah, okay? That's why I told you.